biaya. Ah,
உங்களுக்கு ஞாபகம் வர்றப்ப நீங்களா அடிச்சுக்கிறீங்க. ஆமா, இந்த நீங்களா அடிச்சுக்கிறீங்க, அடுத்த அளவு அடிக்க முடியல. இல்ல நான் நீங்களா எப்ப எப்படி உட்காந்து அடிக்கல, இந்த படுத்துக்கிட்டே அடிக்கிறீங்க. நின்றுக்கிட்டியா? பார்ப்போம். அதே அப்பா காது அக்குதே சத்தா. அதே அப்பா இதுதான் இசை பிடிச்சது. ஆமா, 100 ரூபாய்க்கு வாங்கி தொண்டை விட்டுட்டு 1000 ரூபாய் கொடுத்து 1000 ரூபாய் வந்துடுறது இங்க இருக்கு. ஐயோ சத்தம் கேட்டு ஜோலி இங்க வச்சுக்கிறப்படாது. சத்தம் கேட்டுச்சாங்க, சத்தம் கேட்டுச்சாங்க. மாலையத்துக்கு படிக்க மறுபடியும் வாங்கிய பாப்பா எங்க ஏத்தாங்க, நல்லா கேட்டுக்கீங்க. அதே அப்பா பாம்புனா பேரு யாரு வீரத்தேவன் எங்க அப்பங்க இது இருந்ததுல உங்க அப்பா வேறு? எங்க அப்பா வேறு. இது உங்க தம்பி முகத்தம்பி பேரு வந்து இது எலி குஞ்சு. ரெண்டாவது பேரு அத யானை குஞ்சு. அது குஞ்சே கிடைக்கிறியா? எங்க குடும்பமே ஒரு குஞ்சு குடும்பம் தான். அப்ப உங்க பேரை சொல்லலை? அதே சொல்லிட்டல்ல. உங்க பேரு அந்த வார்த்தை பேரு இது சாமி. எது சொன்னா போச்சுக்க மாட்டேன். சொல்ல மாட்டேங்க. சரி, என் பேரு இது சுப்பிரமணி. சுப்பிரமணியா? சுருக்கி சுப்புன்னு சொல்லுவாங்க.
Abdi kupu gak ada. Kupu gak kupu. Kupu gak ada. Kita pernah ada cuma abdi kupu. Apa jam? Jadi kata. Jadi kalau mikir. Jadi itu sendiri. Jadi. Kabel kondisi. Kabel lah. Apa jam? Ada cuma ya. Apa jam hari ini? Apa jam hari ini kemarin? Jangan. Ini dek di pan ini waktu punca dah di nanti. Angkut di nanti nanti dah. Cawan bodoh cina nera ulah kambu bodoh. Kambu kata pun ya. Apa ya? Ayah. Ini punca ini nanti. Ini nanti. Nanti ini punca. Nanti ini apa punca ini apa? Nanti ini nanti punca ini punca. Ada yang lagi tanya. Nanti ini apa? Punca ini apa? Ada punca ini punca, nanti ini nanti. Anda punca yang mana ada? Nanti ini apa punca ini nanti dia? Oh, kalau punca cari ada, baru punca cari ada. Punca ini punca ni, nanti ini nanti. Nanti ini yang mana? Yo, nanti ke yang mana? Tanmi ni kita tulen ya ya. Ya, ini cuman dia ni ya. Yang mana cuman dia ni? Nanti ke yang mana? Tanmi ni kita. Le, nanti ke yang mana? Nanti nanti ini yang mana? Beli ni kita. Ya, apa ni kita ni? Ya, apa ni? Yaitu warna mata bumi. Oh, apa ni kita ni? Apa ni? Beberapa macam kiri cari ada, baru cari ada. Sami. Dan nanti yang itu, nanti pagi malam kita terus berlari, nada pun ada juga. Ada dah nanti pagi. Nih ruwaci beli yang putih, nela nanti nela. Ini benda warna mata bumi. Apa punca? Selanjutnya ramai. Dan tanah ini yang itu murai biar punya di sini yang na. Yang pernah mana mana kerja? Tanah ini orang mula. Punya ni kira. Yang itu orang orang tanah pun ada nela dalam urut kelapa. Abi cuma mari cuci kuno dia. Kuno dia dia. Ya, puri puri. Ama, jalan ke Malaya. Ini tu kurang main dia tu. Ini tu kagum dia ya. Ada Malaya. Ama ada Malaya. Ada Malaya lada. Orang ini punya kuno memang ada. Ada Malaya yang kerja pergi mana cuti okan di beli apa. Ada tangga cing, ama, apa. Ada tu dia lada cuti beli apa. Okan. Ya puri mana? Ya puri puri tu boleh dilihat. Kumpulan mana pun dah. Semua ada. Puri punya kerja. Apa hal hal bahasa itu kau dapat beli itu? Ah, kurung apa ya? Ya, inna. Ini orang orang betul pernah dalih bahasa kita inna pernah jadah. Ah, hari ini kita. Jadi hal yang kau lakukan. Nane, yang halu, tanggaci. Ah, buat tanggaci ya? Am. Ya, orang ambal kan tu na. Am, am. Apa leta? Ada nanti kat le, vali kalau tu order nak kulit leter, nala. Ah, vali ni macam mana? Yang bandar. Apa ya? Am, am. Ada vali yang macam apa? Vali. Pakar apa ya? Vali kiri kan, malik capat tak boleh ada. Ini orang itu orang korang lah. Ya, ini tu pernah dah jamnya. Alarmian alarm. Hah? Telinga apa? Telinga. Anak, yang mana putih jam berjagaan dua macam, ada mana yang mana telinga. Purun dia tu putih bagus sih tak jelek, jemput jemput jemput. Ada apa? Jemput. Wah, apa tu pergi? Ya, ada. Ada, apa yang mana putih bagus sih? Padat di dalam. Batu rupa pernah dah ini ya. Ya, ada ni kerja putih. Ya, ni kita mana yang mana telinga mana mana. Ceri, ceri, mana cun? Mana cun? Jangan kita ni, mana cun? Kasih, kasih, kasih tak usah. Kasih lah cuma beri dua, cuma beri dua. Wah, wah, jadi jadi apa? Kasih lah dia. Baca, baca. Eh, ni ya. Orang tu jual sama orang kasih mula lagi ni. Eh. Enak korang aku dapat line mana orang macam ni. Kasih, jual lagi. Jual, jual lagi. Jual, jual lagi. Ya tu dia nak nak kaya pelan. Orang muka pelan. Eh. Yeah.
சாமி அழைச்சவங்க வரவே இல்ல சாமி Thank you.
Ini, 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 ini